Mak. Oh, Mak. Mana pula poye orang tua ni? Sonyap je. Dah lolak agaknya. Mak. Capa pula kalau mak lomak tengah malam buta ni? Capa dia tu? Ujang, anak omak. Kau Ujang? Iyo, Ujang. Alahai anak omak, alahai anak omak, balik jua kau Ujang, oi balik ke kampung. Balik jua kau Ujang, oi balik ke kampung. Alahai anak omak, alahai anak omak, lama bona kau Ujang, oi boy. Bila pula beranak eh? Nikah eh pun belum. Eh kau yang tak nyampe-nyampe. Bila tadi nikah mak? Iyo. Suka mana kau Jang? Apa tak suka eh mak? Anak lima tunggu di orang. Ini pula darah. Jogi se tu. Eh nak ke mana pula kau tu Jang? Rumah Mila. Macam tak ada lain. Kau jam ya mak. Jang Jang. Jangan oma menyangko, hai salah sangko. Hanya senang berjumpa sekejap aja. Nak beritahu, hai hai. Belanjo dah ada, biar hai lebar. Sonyo men, bakal bak mentua. Umah milah atau pisawa. Lansia berbunga biru. Jangan oma. Jangan malah sepoi jauh.